Untuk tu Hafiz ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada peminat-peminat Hafiz, penyokong-penyokong Hafiz yang selama ini menyokong Hafiz. Thanks to my mum and my dad, keluarga saya yang selama ini menyokong saya, and not to forget my friends, pihak manajemen saya, kepada pihak-pihak yang telah membantu saya selama ini, pihak komposer, lyricist dan ramai lagi lah yang saya nak ucapkan terima kasih yang berada di belakang saya ini. Mereka lah yang selama ini memberi semangat kepada diri saya yang sehingga sekarang ni mereka tak pernah tak putus-putus until now. So alhamdulillah, hanya Tuhan saja mampu membalasnya dan teruskan menyokong Hafiz. I'll do my best for all of you. InsyaAllah.